Assalamualaikum. Hari ni aku akan ajar korang macam mana nak buat makeup look raya menggunakan barangan Eco je. Okey, mula-mula kita akan lembapkan bibir kita dulu macam biasa, and then kita akan prime supaya makeup kita tahan lama. Lepas tu, aku akan guna foundation nombor 01 ni dan ratakan dengan menggunakan sponge yang agak-agak lembap macam tu. Dab je tau. Jangan tarik. Foundation ni lawa gila dia punya coverage. And then kita akan gunakan lip matte ni sebagai blusher. Okay, now menggunakan translucent powder, kita akan setkan kita punya makeup. Lepas tu, untuk mata gunakan lip matte yang sama tadi, letakkan dekat kelopak mata korang. Buat macam ni tau. Nani? Barulah nampak korang punya eyeshadow tu. Lepas tu, ratakan bentuk dia macam separuh bulan. Mudah kan? Ratakan guna jari je. Okey, lepas tu menggunakan warna pink ni, kita akan setkan balik dekat tempat yang kita dah buat lip matte tadi. Okey, now menggunakan warna orange ni, letak dekat kawasan paling luar sekali. Okay, now untuk letakkan separuh kelopak mata korang dari depan sampai ke tengah anak mata. Lepas tu ambil warna contour ni, highlight ni, letak dekat hujung mata korang. And then kita nak shading hidung ni. Shading ni kita nak buat light-light je tau dekat makeup ni. Sebab kita nak nampak manis-manis macam tu. Untuk shading muka, aku campurkan dua colour ni. Supaya warna dia tu nampaklah macam kita ni runcing-runcing sikit. Okay, now untuk blusher yang kedua ni pula, aku akan letak warna yang macam peach ni. Letakkan menyerong tau. Apply menyerong je. Okay, now untuk kita akan highlight hidung. Highlight pipi. Dan kita nak buat eyeliner. Eyeliner ni, korang ikut je bentuk mata korang bila korang buka mata. Dan korang trace balik, ikut je bentuk tadi. Isi tempat kosong. Lepas tu, korang ikut je. Panjang mana korang nak, korang sambung je balik line yang korang buat tu, okay? Untuk mascara, kita akan pakai mascara yang waterproof. Sebab takutlah pula hari-hari raya kan menangis nanti. Ini extra tips. Kalau nak bulu mata korang nampak macam terasing macam tu, korang guna hujung mascara tu. Lepas tu, sebab aku tak puas hati, aku nak letak lagi blusher. Campur-campur je. Asalkan cantik. Nampak? Lepas tu kita pakai lip matte, pakai setting spray supaya makeup kita tahan sampai petang. Dah siap. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, berbalik pada kita punya video kali ni. Video kali ni lah video makeup raya daripada Eco Shop. Semua barangan daripada Eco Shop kecuali eyebrow,
Macam ni untuk kening dan juga mascara. Sebab dua-dua tu masa aku nak beli dekat Eco shop hari tu semua dah habis, ataupun mungkin memang diorang tak jual ke, out of stock ke. Macam aku buat disclaimer siap-siap. Kulit aku hari tu aku dah try. So far okay. Esoknya tak ada apa-apa naik-naik benda-benda yang bukan. Before pakai makeup Eco ni, sebab kita tak tahu, memang dia daripada kedai Eco, kedai yang boleh dipercayai lah kan. Tapi dia punya ingredients mungkin akan ada yang orang-orang yang kulit sensitif tak sesuai. Jadi kalau korang nak berjaga-jaga, korang pakailah primer. So aku akan pakai primer dulu sebagai protective layer lah kepada makeup yang kita pakai. Ini review untuk keseluruhan produk Eco. Aku berpuas hati dengan produk Eco ni sebab dia murah, and then dekat kulit aku dia sangat sesuai. Dia punya foundation tu untuk orang kulit berminyak mungkin kena setting betul-betul, sebab nanti kulit korang kena serba-serba minyak-minyak macam tu. Kulit aku combination, tapi so far nothing cannot be fixed with this one. Dia punya finisher powder ni sangat bagus sebab warna dia sesuai untuk semua warna kulit. Apa? Bau dia pun macam bedak baby. So macam aku tak rasa macam kulit tak boleh buka-buka dengan muka aku. So aku macam okay lah, selamat. And then dia dah, nampak tak? Dia dah berlubang sebab aku guna banyak gila. Aku suka. And then untuk highlight pun boleh sebab warna dia cerah. Okay, ni dia punya lipstick. Dia tulis kat sini lip gloss. Dia bukan lip gloss. Dia bila korang pakai tu macam rasa dia berminyak. And then bila dah kering tu macam matte macam biasa. And dia sangat ringan. Bau dia tak busuk. Dia tak bau macam chemical yang korang rasa macam bahaya dekat mulut korang. Ini dijamin selamat sebab aku ada lagi, insyaAllah. Korang nak beli aku memang suggest gila korang beli this one. Okay, nampak tak? Ni tu warna dia. Warna dia warna macam rustic. So kalau untuk makeup brown macam tu sesuai sangat. Deep purple. Dia macam purple warna terung macam tu. Nampak? Sekali sapu je. Packaging dia macam colour pop kan? Tapi dengan colour pop bila korang nak kena beli, macam kalau aku nak beli, aku macam fikir-fikir lah juga sebab satu pot je dah mahal gila. Alah mahal, tapi bagi aku mahal lah. Macam ni don't need pusing. So aku rasa macam wah mewahnya dapat aku beli satu, dua. Brush dia ni, kejap aku tunjuk macam mana brush ni. Brush ni aku tak tahu lah dia guna untuk apa sebenarnya, tapi aku guna untuk conceal kening. Setakat ni aku dah banyak kali gila cari brush concealer ni. Satu lagi bukan sebab tak ada kat SHOPEE, kadang-kadang mahal sebab nak beli satu je. Lagi satu brush. So untuk RM2.10 korang akan dapat 2 brush. This brush. Satu lagi ni mungkin boleh guna untuk eyebrow. Ni satu lagi ni best gila untuk concealer ni sebab apa? Brush concealer ni susah nak cari. Dia macam the right brush concealer. Korang kena cari yang macam kepala dia lepeh and then nipis. And then satu lagi, bila korang guna untuk conceal kening, dia tak mudah patah. Dia macam stiff. Dia macam keras macam tu. Nampak? Macam tu.